Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Nama saya Muhammad Zawawi bin Ismail. Nama saya Tuan Syed Faizahan bin Tuan Azman. Saya Muhammad Fakrul Hazwan. Nama saya Kuat Nusyan. Kami dari Kumpulan 5 akan memperlihatkan tentang kesan-kesan COVID-19. Wabak COVID-19 telah mengubah gaya pembelajaran setiap pelajar. Perubahan ini telah menyebabkan ramai pelajar mengalami kemurungan, anxiety dan berhenti sekolah kerana mereka mempunyai masalah untuk menumpukan perhatian dan terasa tertekan. Ramai orang telah kehilangan sumber pendapatan kerana tidak semua pekerjaan yang boleh dilakukan secara atas talian, contohnya pekerja pembinaan dan tukang gunting rambut. Pandemik ini juga menyebabkan ramai individu kehilangan orang terdekat seperti pasangan dan ahli keluarga dalam satu masa. Ini menyebabkan kesedihan hingga boleh menjejaskan kesihatan mental mereka. Sekarang, saya akan terangkan apakah kesan penyebaran COVID-19 kepada masyarakat. Kesan yang pertama adalah peningkatan kadar kemiskinan. Seperti yang kita sedia maklum, ekonomi setiap negara teruk terjejas kerana COVID-19. Namun, tahukah anda bahawa golongan yang paling terkesan adalah masyarakat kelas pertengahan dan bawahan? Banyak di antara mereka yang kehilangan pekerjaan menyebabkan mereka jatuh miskin. Selain itu, hubungan di antara masyarakat menjadi renggang. Kebanyakan orang tidak boleh berkomunikasi dengan bebas demi menjaga penjarakan sosial yang telah ditetapkan. Dari segi pelancongan, Malaysia sebagai destinasi utama pelancong dari China mengalami penurunan mendadak dalam ketibaan pelancong dari negara itu dengan kerugian RM3.37 bilion setakat Mei 2020. Dari segi ekonomi, pasaran saham di Bursa Malaysia jatuh semasa pandemik kerana pelabur menjual aset sekuriti disebabkan kesan ekonomi akibat daripada wabak virus. Pembelian panik dan kekurangan barang asas. Peningkatan kes serta kesedaran orang ramai terhadap ancaman yang dikemukakan oleh baru itu telah menggalakkan pembelian topi pembedahan dan pembersih tangan yang dijual dalam masa yang singkat. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih.